Wan Saiful Wan Jan tahu matlamatnya mendesak Presiden Pengasas Bersatu mengundur diri tak akan menemui jalan pentas. Dia tahu dia akan gagal dan terus gagal. Tetapi apa muslihat dia meneruskan momentum bejat ini? Kalau pandang dari perspektif paling telus dan neutral, matlamatnya untuk memastikan bersatu terus bercelaru, sibuk menguruskan kemelut sendiri dan rejim madanon yang bobrok serta dikotori pelbagai isu sekarang terselamat dari serangan pembangkang. Jadi kita boleh tafsir dan fahami sendiri One Cipher sekarang ini sebenarnya bertindak untuk pihak mana? Siapa sebenarnya yang meraih untung dari gerakan One Cipher ini? Banyak isu besar berkaitan kebobrokan rejim Madanun terlepas untuk dibantai habis-habisan kerana bersatu terpaksa melayan urusan geng SD atau geng seluar dalam ni yang semakin menjadi-jadi kegilaannya dalam bersatu sekarang. Antaranya isu perjanjian ART, kes rasuah melibatkan orang paling kanan di PMO dan penyelewengan kuasa melibatkan menteri DAP. Semua terlepas mudah menjadi isu dingin kerana tidak diserang secara konsisten dan strategik. Puncanya kerana apa? Kerana huru hara yang dimulakan oleh orang-orang suruhan Hamzah Zainuddin yang diketuai oleh Wan Saiful Wan Jan bermula dari penghujung tahun 2024 lagi. Perancangan pertama dengan mengumpul SD ketua-ketua bahagian bersatu gagal. Hanya 120 ketua bahagian menandatangani SD tersebut tapi bila diminta senarai penuhnya pelbagai alasan yang diberikan. Hakikat sebenar tidak sampai 30 bahagian yang menandatangani SD itu. Perancangan serius kedua bermula menjelang PAT 2025 di restoran Arau Shah Shah Alam untuk mengganggu ucapan dasar presiden bersatu dengan mengibarkan bendera Hamzah yang dirancang diseludup masuk ke dewan oleh geng SD. Pihak Presiden dapat mengesan lebih awal dan rancangan itu gagal kerana pemeriksaan ketat kepada semua perwakilan dan pemerhati sebelum memasuki Dewan. Perancangan ketiga pula dengan mencetus huru hara semasa Presiden berucap juga menemui kegagalan. Perancangan keempat oleh Wan Saiful selepas dipecat, seperti mengadakan sidang media dan siri jelajah juga gagal dan dihentikan. Perancangan mengutip tanda tangan Ahli Parlimen Bersatu juga gagal memberi apa-apa impak signifikan dalam mendesak Presiden meletakkan jawatan terbongkar sudah ada habuan material yang diperolehi oleh ahli-ahli parlimen yang menandatangani surat desakan tersebut. Perancangan seterusnya mendesak Presiden meletakkan jawatan selepas kegagalan PN dalam pilihan raya Sabah. Misi ini telah dihidu lama sebelum pilihan raya Sabah. Bermula bila tiada apa-apa makluman dan perancangan teliti yang dilakukan oleh pengarah pilihan raya, Hamzah Zainuddin dan pengerusi PN Sabah, Ronald Kiandi. Keputusan meletakkan 42 calon yang lemah dan tidak berkelayakan juga bukan keputusan Presiden tapi perancangan tertutup Hamzah dan Ronald Kiandi. Perancangan secara simbolik berjalan kaki dari Port Dickson ke Johor Bahru dengan matlamat memburukkan parti dan Presiden Bersatu juga gagal di tengah jalan. Wan Saiful masih belum berputus asa, sekarang dia memulakan desakan melalui ketua-ketua bahagian negeri bermula dengan Sabah selepas kalah teruk dalam pilihan raya dan terbaru dengan menyerah ketua-ketua bahagian di Perak pula mengadakan sidang media. Selepas ini dikhabarkan akan dibuat di Pahang. Ternyata bukan majoriti ketua bahagian di setiap negeri yang menyokong usaha itu. Ada juga ketua bahagian yang menyokong kerana mendapat habuan material secara peribadi dan janji bulan bintang. Hakikatnya ketua-ketua bahagian itu tidak disokong oleh EJK dan akar umbi di bahagian. Wan Saiful harus meneruskan momentum bejat ini untuk memastikan matlamatnya tercapai. Bukan matlamat menjatuhkan presiden tapi bertujuan untuk memberi kelegaan dan kekuatan kepada rejim Madanon bila pembangkang sibuk bertelaga sesama sendiri. Maka timbullah persoalan, adakah Wan Saiful melakukannya secara sukarela atau ada perjanjian untuk menggugurkan kes mahkamahnya? Ataupun ada sokongan lumayan daripada jutawan muda baru, proksi kewangan kepada orang nombor satu di Malaysia sekarang? Fikir-fikirkan.